anda akan memiliki pahala yang sangat besar. Anda akan memiliki pahala yang sangat besar, okey, di atas kesabaran-kesabaran yang anda tunjukkan ketika menghadapi kritikan dan certaan dan hinaan. Maknanya Allah sudah janjikan kita dengan apa yang kita katakan pahala yang sangat hebat kepada mereka yang sabar. Sebab itu kita dah bincang banyak kali bahawa antara amal yang besar di mata Allah adalah orang yang mampu untuk menahan kesabaran. Orang yang mampu untuk menjadikan sabar itu sebagai senjata. Maka kita diminta untuk menghadapi cecaan dan cacian ini, pertama kita nak ketengahkan namanya sabar. Sebab itu kekuatan yang paling penting untuk kita ingat bahawa sabar itu merupakan senjata. Okey, mari kita tengok. Apa sebab kita dikritik? Apa sebab kita dihina? Apa sebab kita dicaci? Okey. Kalau kita tahu sebab-sebabnya, maka kita akan merasa lebih tenang kot. Merasa lebih tenang. Apa sebab dia kita ini sebenarnya cantik ke tak, baik ke tak baik, berfaedah ke tak berfaedah kalau kita menghadapi cecaan-cecaan ataupun kita katakan hinaan-hinaan itu. Okey, pertama kita katakan orang yang dicerca atau yang dikritik itu, okey, atau yang dihina itu, okey, orang yang dikritik, dicaci, dihina itu membuktikan apa yang ada pada kita. Kenapa orang caci kita? Kenapa orang beri perhatian pada kita? Okey. Kerana pertama kita katakan biasanya orang yang menjadi tumpuan untuk dikritik dan dihina itu membuktikan seseorang itu memiliki harga dan darjat yang tinggi. Harga yang mahal, darjat yang tinggi. Maknanya ada benda yang istimewa yang dimiliki olehnya. Sebab itu orang sakit hati. Sebab itu orang beri perhatian. Itu yang pertama. Jadi kalau anda dicaci, kalau anda dicerca, kalau anda dikritik, rasakanlah bahawa ada sesuatu yang istimewa pada anda menyebabkan orang buang masa beri perhatian pada anda. Okay? Orang merancang-rancang, mengarang-arang, mereka-reka cerita untuk mencaci anda. Maka ini janji. Maka orang yang dicerca, dikritik biasanya orang yang ada harga diri. Orang yang ada kita kata kekuatan, orang yang memilih harga dan darjat. Harga dan harga diri. Ada kedudukan, ada benda, ada istimewa kita kata. Ataupun kita kata sebab manusia tidak akan memberi perhatian pada orang yang tak ada apa-apa. Okey, sebab itu kalau pepatah Arab mengata orang tidak akan sepak bangkai anjing. Orang akan sepak kalau anjing tu tidur kat depan rumah dia ke, depan pintu dia ke. Kalau anjing tu mati, dia tidak akan sepak. Orang tidak akan menyepak bangkai anjing yang mati. Bila bangkai matilah ya Allah. Okey. Bermakna kita katakan lagi orang yang apa maksudnya? Kalau orang tu tak ada apa-apa, tak ada keistimewaannya, orang itu rendah, orang itu hina ataupun orang itu tidak penting, orang dia kata bodoh, ada yang kata, okay? Orang yang rendah itu tidak akan diberi perhatian apa-apa untuk dicaci atau dihina. Ataupun kita kata, orang yang tidak berharga itu pasti tidak akan dijadikan bahan tumpuan. Tidak akan diberi perhatian. Tidak akan diberikan ruang masa untuk kita nak mencerca, mencari ceritanya dan memfitnahnya contohnya. Maka bermakna kalau anda dicaci, bermakna anda ada sesuatu yang berharga pada diri anda. Ada sesuatu yang berharga pada diri anda. Okey? Kemudian kita katakan, kerana orang yang tidak berharga itu adalah orang yang tidak pernah menjadi, tak pernah kena sasaran kepada pendengki-pendengki. Sebab apa yang nak dengki kan? Dia tak ada apa-apa pun. Ini kekuatan yang nak diangkat. Kedua kita kata, kita nak kena bangun kekuatan balik, kita kata semakin pedas kritikannya. Ataupun caciannya, makiannya, hinaannya. Maka semakin tinggilah harga diri orang yang dicerca ataupun anda yang dicerca itu.
makin tinggilah harga orang yang dicerca. Artinya kita kata, kalau kita kata pahala, kita lah yang paling banyak pahalanya. Orang yang dicerca itu paling banyak pahalanya. Maka lagi banyak orang memperkatakan tentang dirinya, maka sebenarnya dia sedang dikata semakin tinggilah harga orang yang dicerca itu di mata Allah, di mata manusia, di mata siapa-siapa. Artinya, kita ndak nilai kita bukan dilihat oleh manusia. Kita ndak nilai kita dilihat oleh Allah. Okay, sebab itu kita kata jangan pening kepala, jangan pusing sana sini kerana memikirkan apa orang terkata tentang aku, kenapa dia hina aku, kenapa dia caci aku dan sebagainya. Okay, itu yang kedua sebab mengapa tidak perlu memikirkan. Okay, penyair-penyair ataupun penulis-penulis banyak menghurai atau memberikan dorongan ataupun motivasi kepada orang-orang yang dicerca dengan beberapa ungkapan. Contohnya, nescaya terhadap orang-orang yang mulia selalu ada yang mendengki. Ada orang mulia, mesti ada orang dengki. Dan tidak akan ditemui orang yang hina itu yang didengki. Maka orang yang tidak pernah didengki ialah orang yang hina. Orang yang sentiasa didengki adalah orang yang mulia, orang yang berbahagia, orang yang kita katakan ada nilai dirinya, ada kebaikannya. Sebab itu kita kata orang iaitu semakin dia kata orang yang mulia saja yang dia beri perhatian. Ada yang nak menjatuhkan, ada yang nak memuji, ada yang nak menyokong, ada yang macam-macam. Okey. Kemudian kita kata penulis yang lain mengatakan atau penyair yang lain mengatakan mereka selalu didengki. Orang yang mulia ini selalu didengki kerana nikmat yang mereka miliki. Apa nikmatnya? Nikmat senang hati, nikmat tenang, nikmat senang bagi orang, nikmat senang ibadah. Okey, ni kekuatan. Kemudian, padahal Allah tidak akan mencabut nikmat dari apa yang mereka dengkikan itu. Kalau kita dengki kat orang, kita kata Allah tidak akan cabut nikmat itu disebabkan dengki kita. Tak. Ini kekuatan yang nak dibangun. Maka sekali lagi mari kita lihat bahawa kalau kita orang yang didengki, kalau kita orang yang dicaci, kalau kita orang yang dihina, Allah tidak akan mencabut nikmat kita. Tidak akan mencabut nikmat kita yang kita ada hanya disebabkan cacian makian orang lain. Itu yang kita nak kena ingat. Sebab itu orang yang nak mencaci, yang nak berdengki-dengki itu tolong ingat. Dia tidak akan terkurang apa-apa pun dengan cacian kita. Itu yang kedua. Yang ketiga kata penulis lain kata pula, bila engkau manusia mulia, bila kita manusia yang mulia artinya baik, maka engkaulah selalu didengki. Orang yang ada keistimewaan ini, orang yang ada kelebihan ini, orang yang baik inilah yang selalu didengki, yang selalu dicaci, selalu disakit hati, selalu didengki. Okey? Namun bila kau tidak berharga, mana mungkin ada orang yang mendengkinya. Maka orang yang tidak pernah diperkatakan, orang yang tidak mulia, tidak ada siapa pun dengki pada dia. Maka yang kita nak angkat sekarang ialah bagaimana kita nak menghadapi, bagaimana kita nak merasakan bahawa nak mengangkat kesabaran kita dengan keyakinan bahawa orang yang mulia itu, okey? Bila manusia itu mulia, baru ada yang dengki. Bila dia ada kelebihan, baru dia orang dengki. Dan yang itulah jenis-jenis orang yang selalu didengki. Okey? Kemudian, namun bila kau tak berharga lagi, di mana mungkin ada orang yang dengki. Kita yang dulu ada jawatan, sekarang hilang jawatan. Dulu yang katanya banyak harta, hilang hartanya. Ataupun macam-macam lah. Orang-orang yang kalau dulu sibuk dengan jadi pengarah besar, pengarah kecil, kemudian besar, orang tak ingat dah. Orang tak usik dah. Tapi masa kita pegang jawatan, macam-macam orang nak cakap tentang kita. Maka kekuatan yang kita nak angkat apa tadi? Kita harus merasa bahawa kita ni didengki sebab ada kelebihan. Tapi tak boleh sombong, tak boleh riak, tak boleh ujub. Sebab itulah mereka dengki. Mereka tak ada apa yang kita ada. Mereka tak boleh buat apa kita buat. Mereka tak pandai macam kita pandai. Itu dah riak ujub lagi masuk ke neraka terus. Okay? Sebab itu kata ambil kisah ketika Nabi Musa. Nabi Musa paling banyak dihina, dicaci dan sebagainya oleh manusia. Maka Nabi Musa pernah berdoa dengan Allah.
Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, maka hentikanlah, okey? Hentikanlah kejahatan-kejahatan mulut-mulut kaum ini. Mulut-mulut kaum ini yang banyak bapa katakan tak cantiknya tentang Nabi Musa. Okey. Kemudian apa Allah jawab? Okey. Allah berfirman, "Wahai Musa, aku tidak lakukan itu untuk diriku." Okey. Artinya kalau dia menghina Musa, Musa adalah hamba Allah. Okey, yang dihina, yang dicaci itulah yang mencaci Allah. Ini yang kita takut sebab aku menciptakan mereka dan memberi mereka rezeki. Okey? Namun mereka justru mencela dan mengejek aku. Jadi Allah minta supaya Nabi Musa tidak susah hati. Kerana yang diejek itu bukannya Nabi Musa sebenarnya. Yang diejek itu ialah yang diejek adalah Allah. Lepas tu Allah kata, aku tidak berbuat kerana engkau. Aku buat kerana aku yang bagi. Aku yang bagi cipta mereka, aku yang bagi rezeki kat mereka, maka akulah yang layak dicaci. Kalaulah yang mencipta kita, yang bagi rezeki pada kita, itu yang dicaci, bermakna dia mencaci hamba Allah, maka dia bermakna dia mencaci ciptaan Allah. Bila mencaci ciptaan Allah, sebab aku ciptakan, aku beri dia rezeki. Yang bagi rezeki kamu, yang kamu cerca. Ini contohnya. Kalau kita bahasa kasar kita lah. Atau kita kata bahasa biasa kita. Okay. Kita kata, kalau kita mencaci manusia, manusia itu ciptaan Allah. Bermakna kita mencaci Allah. Ini yang sebab Allah kata apa? Aku buat kerana aku. Dia kata menghina kamu, tapi sebenarnya dia menghina aku. Ini yang kita takut. Kalau kita nak cari buruk orang, tolong ingat sikit lah. Allah bagi kita jadi secantik-cantik manusia, sebaik-baik kejadian. Tetapi akhirnya kita pula durhaka dengan Allah, kena terus mencaci. Sebab itu kerja hibah atau kerja mencaci maki ini adalah kerja yang paling tidak berfaedah dan mencampakkan kita ke neraka. Ini yang kita paling takut. Okey. Maka kita kata sekali lagi, siapa yang mengejek kita, kita serahkan kepada Allah. Kamu mengejek aku, sebenarnya kamu sedang mengejek Allah. Allah yang bagi kamu rezeki, Allah yang bagi kamu, Allah yang cipta kamu, Allah yang buat kamu hidup, Allah yang bagi kamu rezeki. Kenapa kamu nak caci? Kalau mampu jawab ke tidak, diam aja. Okey. Yang ketiga, kemudian seterusnya kita kata, kita memang dijadikan Allah tidak pernah mampu untuk menutup mulut orang. Tidak pernah mampu menutup mulut orang. Boleh atau tidak? Apa pengkuasa yang kita ada, apa penjawatan yang kita ada, kita tak boleh tutup mulut orang. Mulut tempayan boleh tutup, mulut manusia tak boleh tutup. Okey? Maka kita katakan, kita tak boleh tahan mulut orang untuk bercakap. Okey? Untuk menghina, untuk mengatakan, menjatuhkan kehormatan anda. Okey? Namun walaupun orang caci banyak, 4 lori pun orang kata, kamu ni begitu, kamu ni begini, kamu ni begitu. Tapi kita kata apa? Walaupun begitu, anda walaupun dia mengatakan macam-macam pada kita, maka kita kata kita tetap dapat melakukan kebaikan. Kita tetap meneruskan kebaikan yang kita buat. Jangan berhenti. Okey, jangan berhenti meneruskan kebaikan dan menghindari kata-kata perbuatan dan kritikan mereka. Artinya kita kata jangan lari sampai berhenti kita buat apa yang kita buat. Kalau kita sedang buat baik, tapi orang kritik, kita tolong orang, tapi orang kritik, kita pun berhenti. Jangan. Okay, jangan. Kita buat kerana Allah, bukan kerana manusia. Bukan kerana kritikan. Maka kritikan itu untuk membantu kita dapat ekstra pahala. Selain daripada pahala kita membantu, tetapi ada juga, kita kata pahala-pahala sabar yang kita dapat. Jadi, pahala sabar itu sangat mahal sehingga Allah tak sebut apa hadiahnya. Okay? Apa hadiahnya Allah tak sebut. Sabar 1, ampunan 1, puasa 1. Itu Allah tak sebut berapa besar. Berapa besar kita kata pahalanya. Kerana hadiahnya sangat-sangat besar. Okey.
Kemudian kita kata macam mana nak menghadapi. Pukul 4 dah. Bagaimana cara menghadapinya, okey? Kalau kita melihat pesanan bijak pandai ataupun kita balik penyair. Bila penyair, kalau mengikut Dr. Aidit ni, kalau penyair itu artinya orang yang sangat bijak menulis. Bahasanya bagus, bahasanya tepat, bahasanya jelas, bahasanya indah. Itu sebab Dr. Aidit selalu merujuk penulis-penulis yang kita kata dulu ahli falsafah yang bahasanya sangat cantik, berbunga-bunga dan maknanya sangat mendalam. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Maka kalau kita kata, penyair mengatakan apa pesan pada kita. Jika aku berjumpa dengan orang bodoh, yang sedang mencela aku, ini cerita penulis, penyair. Okay? Jika aku berjumpa dengan orang yang mencerca aku, maka apa yang aku buat? Aku akan tinggalkan dia. Sambil mengatakan, sambil berkata, aku peduli. Aku tidak peduli. Artinya kita tak ambil pot apa yang dia kata. Kita tak masuk dalam kepala pun, tak masuk cuping telinga pun. Lintas saja keluar apa yang dia kata. Ini sebab tu kita kata orang beriman itu tidak memungut perkataan kotor, perkataan yang tidak ada faedahnya itu masuk ke telinga. Dia diibaratkan angin yang melintas saja. Itu satu daripada tanda orang-orang yang kukuh imannya, yang tebal imannya. Okey? Sebab itu penulis ini ataupun penyair ini mengatakan, aku akan tinggalkan dia je. Tak payah dia dengar, tak payah dia layan. Kerana tidak ada kebaikannya. Kerana apa dia katakan dia? Aku tidak peduli. Kamu nak kata aku 10 lori pun, aku tetap jalankan tugas yang aku patut buat. Aku tetap buat kebaikan. Aku tetap buat apa yang aku perlu buat. Ini kekuatan pertama yang kita, prinsip-prinsip pertama yang kita nak pegang. Supaya kita mampu untuk menjalani kehidupan tanpa merasa tergugat dengan cacian dan makian orang-orang di sekitar kita. Okey. Ada penyair lain pula mengatakan, jika orang bodoh bercakap atau berbicara, okey, jangan engkau layan. Okey, tadi dia kata tak payah apa, tak payah engkau tinggalkan je. Katakan aku tak peduli. Yang kedua, kata-kata nasihatnya ialah, bila kamu dengar, jika ada orang bodoh berbicara denganmu, jangan dilayan. Jangan dilayan, okey? Sebab sebaik-baik jawapan adalah diam 1000 bahasa. Okey? Diam 1000 bahasa. Artinya kita buat aja. Jadi telinga kena tebal lah ni. Telinga kena tebal, otak kena tebal, muka kena tebal. Tebal maknanya apa? Kita tak berubah, tak terjejas, tak payah moncong. Tak payah renyuk. Okay? Tak payah masam, tak payah. Buat macam biasa. Itu tanda orang beriman. Iman yang tebal, dia tak peduli dan tidak tergugah dengan apa yang orang kata yang busuk, yang tak cantik. Kerana itu orang beriman sangat jelas bahawa mereka tidak mudah untuk dipengaruhi dengan fitnah, tengah cacian dan cercaan. Okey, kalau kita mengaku kita sudah beriman, maka kita anggaplah ya cercaan dan makian itu hanyalah angin lalu yang melintas. Okey, angin lalu yang melintas. Okey, sebab itu kita kata kekuatan iman itu tidak hanya diuji dari ibadahnya, tapi diuji dari sikap bagaimana kita menangani sesuatu perkara itu.